banyak sebenarnya kita jumpa yang berada di luar sana yang dah buat dipanggil bypass radiator fan ataupun kipas radiator ni. Kebiasaannya kepada kereta-kereta yang agak berumur ataupun agak berusia, yang mungkin kereta lama yang kebiasaannya dah tak melalui sensor ataupun thermo sensor yang mengawal kipas on dan off itu. So ni kebiasaannya yang direct, kita on switch saja kipas tu dah berpusing dah. So kebiasaannya kepada kin dah mengalami ataupun kereta mereka situasi seperti ini. So apa yang mungkin RBM boleh kongsikan kepada anda, kalau untuk kereta-kereta macam model Wira, Iswara, kereta-kereta lama, dia tak banyak efek tentang sistem di dalam radiator itu. So okay, apa yang kelemahan yang sebenarnya kita boleh jumpa, satu dia jangka hayat radiator fan tu dia akan jadi pendek. Sebab kita dah on dia, korang kata always on ataupun sentiasa berpusing. So mileage, maksudnya mungkin kalau kita boleh guna lama lagi radiator fan tu, so mileage dia dah jadi pendek sebab kita dah gunakan dia. Sebab sepatutnya kipas radiator dia tidak berpusing sepenuhnya ataupun tidak sentiasa berpusing. Kipas radiator berpusing hanya berdasarkan signal ataupun isyarat yang dihantar oleh sensor mengatakan perlu untuk kipas itu bekerja ataupun berpusing. Contohnya kalau macam kita ride ataupun kita drive dekat highway, laju, kita ada flow angin daripada depan, so kita tak perlu, kipas itu akan off. Kebiasaannya kipas bekerja pada waktu traffic jam, dekat traffic light ataupun kita berhenti lama, dekat situlah baru kipas itu bekerja. So tapi kepada masalah ini ataupun mungkin kes sebegini, so mungkin kepada kereta-kereta lama dia tak ada masalah, dia tak akan mengganggu sistem radiator itu. Tapi satu dia adalah jangka hayat radiator fan tu akan menjadi pendek. Tapi kalau kepada kereta-kereta yang baru yang mempunyai ECU ataupun ECM intelligent ni, so dia akan ganggu. Dia akan ganggu nanti dalam sistem ECU anda tu, yang selalu nanti lama kelamaan trouble code akan appear ataupun akan menyala. Engine check akan menyala menunjukkan ada sesuatu tak kena terhadap electrical system radiator kereta itu. So kalau anda rasa video-video daripada RBM ini setiasa boleh memberi manfaat kepada anda ataupun anda rasa juga boleh membantu lebih ramai lagi pemilik-pemilik kereta yang berada di luar sana, so anda jangan lupa anda boleh like video ini dan juga sharekan kepada lebih ramai lagi pemilik-pemilik kereta yang berada di luar sana supaya mereka juga mendapat segala informasi dan juga maklumat yang lebih tepat lagi berkenaan dengan sistem penyejukan enjin kereta ini ataupun sistem radiator kereta ini. Sampai kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah radiator, tanya RBM.